Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Academy Youtuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edugate Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Cikgu Tina, mic belum buka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Selamat sejahtera. Saya Cikgu Tina dari Panitia Bimbingan dan Kaunseling Akademi YouTuber Malaysia bersiaran dari e Channel, Elmi Channel Bersama tujuh channel lain di Akademi Youtuber Bagi memberkati segmen kita pada hari ini Marilah kita sama-sama memanjatkan doa Mengikut agama masing-masing Dan bagi kita yang Muslim Kita bacakan umul kitab Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah dapat kita bersama-sama dalam program khas Academy Youtuber yang juga merupakan kerjasama e-didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Program wow ini akan bersiaran secara live berturutan di YouTube pada setiap Jumaat jam 3.30 hingga 4.30 petang. Dan kami akan bawakan tetamu undangan yang hebat untuk membincangkan isu yang menarik pada setiap segmen tersebut dan program ini akan diadakan secara percuma kepada semua lapisan masyarakat. Semoga kata-kata hebat dari pakar-pakar jemputan kami dapat menjadikan anda semua insan yang wow. Sejajar dengan tema program ini, Words of Wisdom. Sebelum kita teruskan segmen hari ini, Ingin saya ingatkan semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen akan dapat menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Dan sila fokus pada isi yang akan disampaikan oleh jemputan kita pada petang ini. Insya Allah, moga-moga segmen kita pada hari ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua penonton. Suka diingatkan bahawa link sijil penyataan akan diberi di penghujung segmen ini dan sila ambil perhatian link sijil tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas live. Harap semua penonton memohon email e-didik untuk memudahkan urusan sijil program khas pada masa-masa yang akan datang. Oleh itu... Sila ambil perhatian dan tunggu sehingga habis siaran. Baiklah, buat makluman semua juga. Apa yang ditunggu-tunggu selama ini telah pun tiba. Akademi YouTuber telah melancarkan apps Akademi YouTuber. Apa yang menarik ialah apps Akademi YouTuber menyajikan lebih 20,000 video pembelajaran yang boleh diakses melalui smartphone untuk kegunaan semua murid semua ibu bapa dan semua guru di seluruh Malaysia. Dan koleksi video ini merangkumi peringkat prasekolah hinggalah ke peringkat matrikulasi secara kemas dan tersusun. Macam-macam ada dalam apps ini. Ada tuition live, ada tutorial, vlog, video-video co-curriculum pun ada. Dan untuk video-video counselling, Pengguna boleh klik kategori akademik dan kemudian klik counselling. Dan dalam itu ada ratusan video-video pembelajaran yang berkaitan dengan bimbingan dan counselling yang telah dihasilkan oleh guru-guru panitia uh, bimbingan dan counselling. Dan untuk segmen motivasi wow ini juga ada. Caranya klik segmen khas, klik live, klik motivasi. Uh, dan bagi slot motivasi dan kaunseling, boleh akses di bahagian akademik. Dan tanya diucapkan kepada semua yang dah download uh, apps uh, Academy Akademi YouTuber ini dan kepada yang belum download, boleh pergi ke Play Store, type Akademi YouTuber dan klik install. Okay dan jangan lupa berikan rating 5 bintang untuk apps Academy YouTuber. Baik. Uh, sekarang sebelum kita mulakan segmen kita pada hari ini izinkan saya perkenalkan guru yang bersama-sama kita pada petang ini iaitu saya sendiri Cikgu Tina dari channel YouTube Cikgu Tina GBK. Kemudian dari uh, saya dari SMKA Pagoh Muar Johor kemudian uh, Cikgu Daniel Tan Hao Che dari SJKC Yok Cui Lahat Datu Sabah dari channel channel YouTube Mr Daniel Tan dan siapa lagi uh, yang kita bersama dengan kita jemputan kita okey untuk segmen pendidikan dan hala tujuh kejayaan pada kali ini Kami datangkan seorang insan yang mempunyai pengalaman yang luas Dalam program Destiny Anak Bangsa Sebelum itu izinkan saya perkenalkan berdata Encik Muhammad Zahid Latun uh, Pengalaman bekerja sebagai tentera dari tahun 1990 hingga 2002 Kemudian bertugas sebagai Timbalan Pengusaha Perhilitan Taman Negara pada 2003 Kemudian menjadi pegawai tadbir JPJ Raub Pahang 2004. Kemudian terus di ke College Community Temerloh hingga 2006. Kemudian di JEPAM hingga 2008 dan 2008 hingga kini sebagai pensyarah kanan UiTM dan kelulusannya adalah MBA UiTM. Baiklah. Sebelum kita mulakan program kita pada hari ini, murid-murid yang memang menunggu untuk kredit uh, kerana hadir dalam uh, program-program Academy YouTuber, sila berapat beri perhatian. Saya bacakan kod kelas yang pertama, sila catat di kertas, bukan catat di live chat. Okey. Kod kelas yang pertama adalah A7. Okey, kod kelas yang pertama adalah A7. Okey, dan kod hanya valid hingga jam 12.30 malam saja. Okey, uh, baiklah. Tanpa membuang masa, kita persilakan dengan segala hormatnya Encik Zahid bin Latun dan sebentar tadi saya berbual sekejap. Sebenarnya kami pernah satu sekolah sebelum ini sama-sama uh, saya mengajar di SMK Sultan Alauddin Raya Shah 1. Uh, Cik Zahid masa tu baru aja lepas daripada sekolah itu. Rupa-rupanya kami sama daerah, sama pekan, sama tempat. Okey, tanpa melengahkan masa Dipersilakan Encik Zahid Latut Untuk mengongsikan Satu perkara yang amat bermakna Amat diperlukan oleh anak-anak kita Dan semua ibu bapa Dipersilakan Encik Zahid Demi um, pendidikan anak-anak ini Silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Wa bishrohi sadri wa yasirli Amri wa hiru datang min ya kau. Baru dulu saya mengucapkan uh, ribuan terima kasih lah kepada uh, Cikgu Dina, Cikgu Fatimah, uh, Cikgu Daniel dan juga uh, apa, Persatuan Youtuber, Club Youtuber Semalaysia kerana sudi menyebut saya di dalam program yang bagi saya yang agak besar ini kerana kita buat secara live dan saya rasa kita bersiaran di seluruh negara, Sabah, Sarawak, Perlis sampai di Johor. Uh, jadi saya bekerja di UITM Pahang sebagai koordinator uh, pra-pengajian tinggi Ataupun dengan perkataan lain saya adalah koordinator yang menjaga hal ehwal akademik Untuk pelajar-pelajar yang lepasan SPM yang mengambil uh, sijil pra-diploma di Universiti Teknologi Mara Jadi ada orang yang tanya kenapa perlu ambil pra-diploma, kenapa tak terus ambil diploma Jadi persoalannya kadang-kadang kita selepas SPM Keputusan kita agak kurang baiklah. Mungkin uh, bahasa Inggeris tidak kredit, mungkin ada beberapa subjek lagi yang tidak kredit tetapi kita lulus SPM tersebut. Menyebabkan kita tidak melepasi permohonan UPU. Right? kita tidak melepasi permohonan UPU untuk memasuki mana-mana IPTA di seluruh negara yang menawarkan program diploma dan mungkin calon tersebut juga gagal ditawarkan matrikulasi dan mungkin calon juga calon tersebut juga gagal ditawarkan mana-mana asasi dan lain-lain lah. Jadi fungsi UITM ni pada waktu ini, ini sekarang ni adalah kita memastikan pelajar-pelajar yang yang tertinggal, yang keciciran di segi akademik kita akan ambil dan kita tempatkan di Universiti Teknologi Mara di seluruh negara. Jadi itulah tujuan pra diploma tu. Sebab kita nak mohon mana-mana tak boleh dah sebab kelulusan kita tadi tu tapi kalau masuk UECAM kita masih boleh dipertimbangkan dalam program pra diploma untuk setahun pengajian satu semester pengajian kemudian kita boleh memohon ke penerapan diploma di mana-mana universiti teknologi MARA itu serba sikitlah berkenaan dengan pra diploma baik seterusnya saya nak kongsikan sejarah sejarah pra pengajian tinggi ni okey sejarah pra pengajian tinggi iaitu ya, kalau kita tengokkan kepada uh, eh, tak jalan ya. Yeah. Ah, okay. pengenalan dia right. uh, asalnya dulu program pra pengajian tinggi ni kita tidak panggil program pra pengajian tinggi uh, ianya hanya sekadar nama pra diploma sahaja dia tak ada spesifik nama dan dia tak ada spesifik kumpulan-kumpulan uh, sasaran macam sekarang ni kita ada spesifik kumpulan sasaran iaitu B40 dan bukan B40. Tapi dahulu ianya dikenali sebagai peradiploma dan dia tidak spesifik. Right? Dia tidak spesifik. Kemudian uh, namanya diubah pada tahun uh, 2010 itu right? daripada peradiploma kepada NDAB. Mengubah di sini anak bangsa. Diperubah waktu itu... Uh, perisytiharan perubahan tersebut dibuat di Pekan pada Perdana Menteri, oleh Perdana Menteri yang ketika itulah. So program tu berubah daripada pra diploma biasa-biasa yang tak ada spesifik nama tetapi pada tahun 2010 ia berubah menjadi uh, pra diploma MDAB. Kenapa dipanggil MDAB mengubah destinasi anak bangsa kerana ianya memfokuskan kepada kumpulan sasaran iaitu kumpulan sasaran mereka-mereka yang bergaji berpendapatan rendah Uh, dan juga daripada kategori Bumi Putera, uh, Sabah Sarawak, anak uh, anak orang asli dan juga uh, kaum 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 Melayu di Semenanjung. Jadi itu fokusnya NDAB. Kemudian pada tahun 2018 ianya berubah sekali lagi iaitu daripada NDAB ditambahkan lagi iaitu program pengajian tinggi. Sampailah ke hari ini uh, ianya dinamakan program pengajian tinggi dan dibuka kepada semua sama ada B40 ataupun yang bukan B40. Maksudnya yang B40 ni yang berpendapatan 5000 ke bawah dan yang bukan B40 yang berpendapatan melebihi daripada 5000. Orang yang gaji 10000, yang 15000 pun ada memohon uh, untuk uh, melanjutkan pengajian di peringkat pra diploma di UiTM Pahang. Baik, seterusnya uh, Saya terpaksa pergi ke ni. Ah uh, okey program pekan niat pra ni uh, kita menawarkan sebanyak 3,500 tempat maksudnya bukan di UITM Pahang saja di seluruh Malaysia kita tawarkan sebanyak 3,500 tempat untuk anak-anak calon lepasan SPM kalau ikutkan tahun ini dan tahun hadapan kita akan buka kepada calon SPM bermula daripada tahun 2016 sehingga 2020 Maksudnya kalau dalam ni ada adik-adik anak-anak yang SPM-nya tahun 2016, 2017, 2018, 2019 dan 2020 boleh memohon uh, pra diploma di mana-mana kampus UiTM. Secara online. Nanti kita akan masuklah topik tu bagaimana nak mohon. Tapi maksudnya kita memang fokuskan sebanyak 3500. Jadi persoalan dia kenapa 3500? Kenapa bukan 1000? Kenapa bukan 2000? sebab kita beranggaran bahawa 3500 ini adalah akan menjadi feeder. Right, feeder kepada program diploma yang sedia ada di UiTM. Sebab sekarang ni persaingan di IPT sangat sengit antara IPT swasta dan IPT awam. Kita sangat sengit kita merebut jumlah pelajar. Right, menyebabkan kadang-kadang ada masa UiTM kita mendapat kekurangan pelajar dan dengan adanya pradiploma ini ianya merupakan satu feeder. Right, satu feeder untuk memastikan kita boleh run program diploma dan seterusnya kita boleh melahirkan generasi yang celik generasi yang tinggi akademiknya. Uh, termasuk juga anak orang asli. Begitu bukan saja. Satu masa dulu kita panggil satu program MDOA, mengubah destini anak orang asli, MDOA, mengubah destini orang asli. Right, dan sekarang program tu masih ada, cuma ianya dah dinamakan sebagai PPT iaitu program pengajian tinggi. Baik. Seterusnya ini adalah senarai kampus. Senarai kampus kampus yang menawarkan program pengaj pra pengajian tinggi. Kita ada kita ada 13 buah kampus dan saya adalah koordinator yang daripada kampus Pahang. Dan untuk pengetahuan adik-adik, anak-anak, -adik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kampus Pahang ni adalah antara kampus yang besar, lokasi dia tanahnya pun besar dan kami memegang ataupun kami menjalankan program pradiploma pengajian tinggi ini uh, kepada ramai calon-calon uh, lepasan SPM dan Pahang ni antara yang tertinggi jumlah uh, pelajar pra pengajian tinggi. Untuk semester hari ni yang akan masuk Oktober ni kita ada lebih kurang 470 lebih pelajar dan kita masih lagi buka untuk fasa 3. Fasa 3 dah tutup tapi kita masih lagi menunggu pendaftaran daripada pelajar-pelajar yang memohon di fasa 3. Jadi antara yang terbesar adalah Pahang, Pulau Pinang, Sabah. So ini antara yang ramailah kandidat ramai yang menuntut belajar di di UiTM Pahang. Right? Memang kita ada seluruh negara tapi antara yang besar adalah Pahang. Uh, jadi saya nanti siapa-siapa calon-calon kat sini yang mungkin akan ke Pahang kalau mohon peradiploma besok bolehlah kita jumpa dan saya bagi saya Pahang ni adalah satu tempat yang yang saya selesa duduk sebab dia nak kata bandar tak bandar sangat nak kata kampung pun tak kampung sangat uh, kira selesa jam tak ada kalau kita nak pergi bandar pun semua sekali ada bank semua ada uh, makanan apa ni restoran makanan segera ada dan segala-galanya ada insyaAllah baik <tuh> seterusnya ini adalah syarat kemasukan syarat kemasukan untuk pra diploma uh, pra pengajian tinggi untuk pra diploma ini kita ada empat program yang pertama yang pertama kita ada pra perdagangan yang kedua kita ada pra sains, yang ketiga kita ada pra agroteknologi dan yang keempat kita ada pra sains dalam kurungan stensi dan sastra. Uh, untuk kenawan, uh, anak-anak, adik-adik, tuan-tuan dan puan -tuan, untuk program pra sains, stensi dan sastra ini dan juga pra agroteknologi ini ianya baru sahaja ditawarkan pada semester ini. Maksudnya yang ada sekarang ni di UITM Pahang ni mereka adalah kohort yang pertama Maksudnya ambilan yang pertama kerana sebelum ni tak ada lagi. So kita perkenalkan pula agroteknologi dan perasaan STEM Baik, apakah syarat kemasukan untuk setiap program ni? Kita tengok kepada yang pertama, program pra-perdagangan. Uh, program pra-perdagangan, syarat kemasukan dia adalah yang pertama, dia mestilah lulus bahasa, uh, kredit bahasa Melayu dan dua mata pelajaran lain. Maksudnya kalau SPM kita ada tiga kredit, Tiga kredit termasuk Bahasa Melayu kita boleh mohon perah perdagangan. Lulus Bahasa Inggeris, lulus Matematik ataupun Matematik tambahan dan juga lulus Sejarah. Right. Katalah seorang tu dia lulus Matematik, lulus Sejarah, lulus Bahasa Inggeris, kredit Bahasa Melayu, so dia perlu cari lagi dua kredit. Mungkin dia kredit Sains dan mungkin dia kredit Pengetahuan Agama Islam. So dengan enam enam keputusan untuk SPM ni dia dah layak untuk memohon pra perdagangan ataupun pra diploma perdagangan di UITM Pahang. Right, so uh, ke mana prospek pra perdagangan ni? Pra perdagangan ni dia selepas habis pra diploma perdagangan dia boleh memohon diploma yang bukan teknikal dan yang bukan sains di seluruh negara, di UITM seluruh negara. Contohnya, contoh dia boleh memohon diploma pengurusan perniagaan, diploma analisis pelaburan, diploma pentadbiran korporat, diploma pentadbiran awam, diploma pengurusan teknologi pejabat, diploma pengurusan ladang dan banyak lagi diploma yang tidak dikelaskan sebagai uh, science sains ataupun yang teknikal ataupun engineering. So ini adalah prospek untuk pra diploma pra perdagangan. Baik, yang kedua, kita ada pra sains. Kenapa dipanggil pra sains? Sebab calon-calon yang mengambil pra diploma sains ini mereka akan ditempatkan di dalam fakulti-fakulti ataupun program-program yang berasaskan kepada sains dan kejuruteraan. Right? Sebab dalam sains dan kejuruteraan ni dia akan bercabang dua iaitu pure Maksudnya lulusan prasains ni dia boleh memohon, dia layak memohon diploma sains, diploma mikrobiologi, diploma farmasi, nursing dan sebagainya. Dan satu kelompok lagi Pra-diploma sains juga boleh memohon kejuruteraan awam, kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan elektrik dan sebagainya. Selagi mana ianya dikelaskan dalam fakulti sains, gugusan sains dan teknologi, so pelajar daripada pra-sains ini layak untuk memohon sekiranya mereka lulus. Baik, apa syarat kemasukan? Syarat kemasukannya lebih kurang sama, 3 kredit termasuk bahasa Melayu. Alright, 3 kredit termasuk bahasa Melayu lulus bahasa Inggeris kredit dalam matematik ataupun matematik tambahan dan lulus mana-mana satu subjek sains sama ada biologi, fizik, kimia, sains tambahan. So dia lulus saja kan dulu bukan kredit nak lulus. So kalau dia lulus maksudnya dia layak untuk memohon pra diploma sains dan ditempatkan di seluruh negara. Right? dia boleh mohon di mana-mana yang dia nak. Right. Cumanya sistem yang kita ada ni biasanya kita akan tempatkan mengikut alamat ketika dia mohon Kalau dia mohon di Selangor, di area Gombak, area Kuala Lumpur, area Ampang Kebiasaannya dia akan ditempatkan di Pahang Kalau dia mohon guna alamat Selangor tetapi alamatnya di Sabak Bernam Ataupun di Sekinchan, ataupun uh, area yang belah sana So mereka ni akan ditempatkan di Campus Perak Sekiranya calon itu memohon menggunakan alamat Banting, right? dibanting ataupun berlangat sana mereka akan ditempatkan sama ada di Kuala Pilah ataupun di Melaka right? sebab Shah Alam ni dia tidak run program diploma dia cuma ada satu sahaja iaitu atlet pra-diploma atlet nanti kita, kita cerita lagi lah berkenaan tu baik itu untuk syarat kemasukan untuk pra-diploma sains seterusnya kita pergi ke pra-diploma agro yang ini baru saja diperkenalkan uh, syarat kemasukan dia sama juga lebih kurang sama tiga kredit termasuk bahasa melayu lulus bahasa inggeris lulus matematik ataupun matematik tambahan dan lulus mana-mana subjek sains sama ada pertanian fizik biologi kimia uh, prinsip perakaunan, keusahawanan sains sains tambahan right so bila dia lulus subjek ini dia boleh memohon untuk mengikuti program pra diploma agroteknologi. Cuma nya pra diploma agroteknologi ni dia very specific. Sebab apa saya kata very specific? Sebab calon-calon yang memohon masuk pra agroteknologi ini, mereka hanya boleh memohon empat diploma sahaja. Ah iaitu yang pertama diploma pengurusan ladang, yang kedua diploma pengurus diploma akuaculture, yang ketiga diploma Kusawan tani dan yang keempat diploma pengurusan herba. So di empat program ni saja yang dia akan mohon. Maksudnya siapa-siapa yang memohon pra diploma agroteknologi cabangnya hanya satu. Satu gugusan saja iaitu agroteknologi. Kalau dia minat berbisnes, dia boleh mohon diploma keusahawan tani di bawah fakulti agroteknologi. Kalau dia minat tentang ladang-ladang, dia boleh memohon pengurusan ladang. Kalau dia minat tentang aquaculture, dia boleh mohon diploma aquaculture dan sebagainya. So itu adalah syarat kemasukan untuk pra diploma agroteknologi. Dan untuk pengetahuan, peradiploma diploma agroteknologi ini hanya ditawarkan di empat kampus saja, iaitu kampus Pahang, Jengke, kampus Perlis, kampus Sabah dan juga di kampus di Sarawak. Kota Kinabalu dan Mukah. So empat, empat kampus saja untuk agroteknologi. Kenapa empat kampus? Kerana hanya empat universiti ini sahaja yang menawarkan program di bawah agroteknologi. Jadi ni kita ada lab, kita ada cukup tempat untuk run program agroteknologi. Okey. Uh, seterusnya yang terakhir iaitu pra diploma sains, STEM C dan sastra. Right. Kenapa dipanggil aliran STEM C dan sastra? Sebab pelajar-pelajar yang memohon pra Science aliran STEM C dan sastra adalah merupakan pelajar-pelajar yang SPM-nya masih SPM, SPM tu dia bukan kategori STEM A ataupun STEM B apa maksud dia? Maksudnya bila di stem C ni dia tidak mengambil subjek sains macam fizik, biologi, kimia tu. Alright. Tempoh pengajian, kalau kita katakan tempoh pengajian untuk diploma pra, pra diploma perdagangan, pra diploma sains dan pra diploma agroteknologi satu semester saja iaitu enam bulan. Tetapi untuk pra sains, stem C dan sastra tempoh pengajian dia adalah dua semester ataupun satu tahun. Right. Kemudian Uh, lulusan daripada prasains stemsi dan sastra ini boleh memohon sebagaimana yang prasains mohon. So dia boleh pergi ke aliran teknikal dan dia boleh juga pergi ke aliran sains. Apa syarat kelayakan masuk? Syarat kelayakan masuk adalah yang pertama lebih kurang sama juga tiga kredit termasuk bahasa Melayu, lulus bahasa Inggeris, uh, lulus sejarah, kredit ataupun kepujian matematik ataupun matematik tambahan dan mendapat sekurang-kurangnya grade B. Alright. Sekurang-kurangnya grade B dalam mata pelajaran sains. Dia nak grade B. Eh. Maksudnya kalau kita kepujian tapi C, kita tak boleh mohon peradiploma sains. Kita tak pernah ambil bi biologi, kimia. kan Kita tak pernah ambil subjek tu. Tapi kita minat ke engineering. Right. So kita nak mohon peradiploma sains dan C, kita tak boleh. Uh, tapi kalau kita ada ambil subjek sains dan kita dapat kredit B dan kita dapat kredit dalam matematik, kita kredit bahasa Melayu dan lulus sejarah bahasa Inggeris so kita boleh mohon pra sign pra diploma sign STEM C. Tempoh pengajian satu tahun, habis tempoh satu tahun kita boleh memohon diploma sains ataupun teknikal di mana-mana UiTM seluruh negara. Sekali lagi saya nak tekankan pra diploma yang kita tawarkan ini hanya terpakai untuk UiTM sahaja. Maksudnya kita dah habis pra diploma ni kita hanya boleh memohon di UiTM saja. Kita tak boleh mohon di UPM ke, di politeknik ke, nak mohon diploma di sana tak boleh. Kita hanya di UiTM saja. Jadi seterusnya kita tengok kepada uh, kategori, kategori yang kita ada iaitu kita ada kategori B40. Kita ada kategori B40 okay, iaitu Okey, kan? Sebelum ia, ia. kita teruskan, boleh saya interrupt sikit? Ya, boleh-boleh ya, cikgu Ya, saya nak berikan kepada Mungkin ada anak-anak pelajar kita Yang menunggu kod Kedua pada petang ini Saya bacakan Kod kedua adalah Digit 5 Kod kedua ialah 5 Okey, Cik Zaid uh, Cuma tadi yang sebelum ni Cik Zaid dah mm, nyatakan uh, Maksudnya Pradiploma di UITM tu Maknanya ya. Siapa yang nak sambung dekat ah uh, lepas tu kalau nak sambung diploma kena sambung di UiTM, UITM. sahaja. Ya. Iya. Ah okey. Teruskan. Satu lagi sikit. Satu lagi tambahan. Yeah. Dia boleh memohon diploma di UiTM dan mana-mana kolej-kolej -mana bersekutu. Kolej bersekutu ni maksudnya dia ada buat satu memorandum dengan UiTM. Macam satu kerjasama macam kolej RISDA dan beberapa kolej lagi, kolej politek mereka ada kerjasama dengan UITM so lulusan pra-diploma pun boleh pergi ke kolej-kolej bersekutu tersebut uh, yang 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 diiktiraf oleh UITM kolej uh, lain saya tak pastilah kolej sosial yang lain tapi kita ada beberapa kolej kalau macam di Pahang ni kita ada kolej RISDA kolej politek tak silap saya ada lagi satu kolej, ada tiga kolej sebenarnya yang kita istiharkan dia sebagai KKB, kolej-kolej bersekutu. Maksudnya mereka run program UITM. So maksudnya lulusan diploma sini, contohlah kata uh, kemasukan diploma tu penuh. Contoh. So calon-calon ini boleh diletakkan di kolej-kolej bersekutu. Walaupun benda tu tak pernah berlaku, memang sentiasa, sentiasa terbuka. Eh? Uh, program diploma UITM ini sentiasa terbuka. Kita sentiasa menanti menanti, menanti dan menanti pelajar masuk tetapi kita kekurangan sebab kita terlalu besar IPT, terlalu ramai, terlalu banyak IPT yang menawarkan program diploma. Jadi kalau sekiranya berlaku, sekiranya berlaku. Jadi mereka ini boleh ditempatkan di mana-mana kolej -mana bersekutu di seluruh negara. Alright. Okay. Uh, Okey. Seterusnya, uh, ini merupakan uh, kita katakan sebagai kategori permohonan. Saya dah terangkan sedikit tadi. Kita ada kategori B40 iaitu yang berpendapatan 5000 ke bawah. Kita ada yang bukan B40, PPT bukan B40 iaitu kategori yang gajinya 5000 ke atas. So uh, ini off record sikit lah. Saya UITM, kita memang ada letakkan sasaran iaitu kita nakkan kalau boleh 60% itu datangnya daripada B40 dan selebihnya itu datangnya daripada bukan B40. Tapi walaupun bagaimanapun, mohon saja sebab biasanya kita jarang tercapai benda itu. Alright, next kita katakan sebagai kita ada lagi satu iaitu PPT orang asli dulunya MDOA MDOA, biasa kalau ada orang asli dalam ni, kalau biasa dia dengar, kita ada panggilkan dia sebagai MDOA MDOA ni maksudnya mengubah sini orang asli. Uh, saya juga masuk ke kampung-kampung orang asli berurusan dengan Tok Batin sebab untuk mendapatkan calon-calon daripada kalangan orang asli sebab itu adalah merupakan salah satu tonggak ataupun merupakan satu objektif negara kita untuk memberikan pendidikan kepada bukan saja Bumi Putera, Sabah Sarawak, Melayu Semenanjung tetapi juga kita membuka juga kepada orang-orang asli di mana mereka agak keciciran disebabkan faktor-faktor jarak, disebabkan faktor lokasi yang agak pedalaman dan disebabkan faktor-faktor persekitaran dan keluarga. Jadi UITM mengambil tanggung jawab ini untuk memastikan lebih ramai lagi anak orang asli dapat masuk ke UITM mengambil program pra diploma sama ada perdagangan, sains, sains MC ataupun agro teknologi. Dan yang terakhir kita ada PPT atlet. Uh, dia masih lagi sama PPT atlet ni cuma sasaran kita kalau katalah kita ada pra perdagangan ataupun pra sains, pra sains instansi ataupun agro teknologi, kita fokus kepada yang atlet. Mereka akan belajar sama dengan yang lain, katalah pra perdagangan, subjek dia sama, cumanya kita haskan dia adalah pelajar-pelajar yang mewakili sekolah di peringkat negeri, kebangsaan dan negara. Yang mana kurang mendapat keputusan yang baik, ya. Keputusan SPM dia mungkin tak berapa kuat untuk masuk universiti Tapi dia segi atletnya bagus So kita akan ambil Dan kita akan tempatkan dia di Syah Alam sahaja Maksudnya Kalau tuan-tuan Adik-adik tengok Pra-diploma pra daripada Syah Alam Mereka itu bukan sebarangan orang Mereka itu adalah yang tergolong daripada Atlet-atlet negara Negeri dan kebangsaan Sama ada bola sepak, judo, karate Silat olahraga uh, Olahraga dan sebagainya. Mereka akan ditempatkan di Syaklam. Alright. So nanti dalam borang permohonan, dalam online kalau ada yang nak memohon nanti besok, dia ada satu klik. Kalau kita atlet, kita akan klikkan atlet. Nah, sebab apa? Sebab nanti Syaklam akan uh, respon. Bila dia nampak atlet, so dia akan tarik ke Syaklam. Itu untuk yang atlet. Alright. Dan biasanya atlet ni dia akan ke diploma sainsukan lah. kalau habis dari atlet, dia akan ke diploma sains sukan sebab nak memperkembangkan lagi bakat yang dia ada. Baik, seterusnya kita ada di sini adalah ah ha, untuk MDAB yang saya cakap tadi tu, untuk PPT yang B40, kita UITM akan memberikan wang saku ataupun kita panggil allowance. kita bagi allowance kepada mereka yang mana ibu bapanya berpendapatan RM5,000 ke bawah. Kalau kita tengok, shilling yang bawah sekali tu kita berhubung dengan nombor 6. Sekiranya pendapatan ibu dan ayah dicampurkan, jumlahnya 4999 ataupun dan kurang antara 4000 hingga 4999 maka kita akan berikan dia allowance makan sebanyak 300 wang saku sebanyak 400 dan tambang pergi balik iaitu sekali one off sebanyak 100 ringgit sahaja dan kita dibagikan kepada 4 bulan iaitu tempoh pengajian 4 bulan tu maksud tempoh pengajian maksudnya dia akan dapat 200 ringgit sebulan ini untuk yang parents berpendapatan 4000 hingga 4999. Dan seterusnya bagi yang berpendapatan 3000 hingga 3999, ini juga pendapatan parents dicampurkan mak dan ayah. Baik right? sekiranya uh, ibu tidak bekerja, kena dapatkan surat pengesahan daripada penghulu ataupun ketua kampung dan sebagainya. So untuk yang pendapatan 3000 hingga 3999, bayaran bulanan yang akan diterima adalah sebanyak RM215. Baik. Dan seterusnya lah kita akan bayar sehingga nilai 2000 hingga 3000, 2099 dia akan dapat 230 kemudian 260 kemudian RM305 dan yang terakhir sekiranya pendapatan ibu bapa dicampurkan kurang daripada RM499 satu bulan. So untuk kategori yang macam ini UITM akan bayar sebanyak RM425 sebulan iaitu pecahan dia adalah makan 1200 untuk keseluruhan pengajian. Wang saku 400 keseluruhan pengajian dan juga tambang pergi balik RM100 dan apabila dia bahagikan dengan 4 bulan dia akan mendapat RM425 satu bulan. Right? Dan kesemua ini akan dikreditkan dalam akaun Bank Islam. Right? Jadinya kalau ada anak-anak ataupun ibu bapa yang berhasrat untuk mohon dan rasa memang layak mohon ke UITM dalam program pra diploma bukalah akaun bank siap-siap sebab sekarang ni saya tengok akaun bank memang susah nak buka terpaksa kita buat temu janji dan sebagainya sebab saya semester ni saya menguruskan sejumlah besar pelajar yang masih belum ada akaun bank Islam baik ini untuk allowance ya. Maksudnya allowance ni kita letakkan kod. Kalau kita tengok di atas ni kod dia untuk yang PPT B40 untuk pra diploma perdagangan kod dia BA002 untuk kod prasains PD007, kod sains stem C AS002 dan juga untuk uh, pra diploma agroteknologi kod dia adalah AT001. Selain daripada kod yang ini program dia tidak layak untuk mendapat apa-apa allowance sari diri dan juga makan wang saku dan sebagainya. Mereka yang bukan daripada golongan B40, gajinya RM5,000 ke atas, mereka akan membayar yuran penginapan dan juga yuran pengajian iaitu sebanyak RM698 sahaja untuk keseluruhan semester, untuk, keseluruhan pengajian. So satu semester dibayar sekali sajalah RM698. So kalau kita bagi kepada empat mungkin kita tak akan sampai 200 satu bulan bayar uh, dalam bentuk allowance dan juga yuran pengajian dan juga polis. Alright, ini untuk yang bukan B40. Baik, seterusnya kita mungkin tertanya-tanya right kita berikan apa ni kita berikan allowance wang saku tambang pergi balik kepada para pelajar so duit tu datang daripada mana duit ini bukan datang daripada kerajaan duit ini adalah datang daripada sumber pembiayaan yang UiTM sendiri jana melalui staff sebab staff UiTM ni diramai bukan 700 bukan 1000 bukan 10000 bahkan lebih daripada 10000 di seluruh negara lebih daripada 10,000 right? di seluruh negara, di seluruh sistem UITM. Jadi staf-staf ni ada yang membuat potongan gaji, ada yang membuat bayaran bulanan dan sebagainya. Dan kewangan juga datang daripada pusat zakat UITM kerana UITM dia mempunyai otonomi untuk mengutip zakat mereka sendiri. Ia juga datang daripada ISAPS. ISAPS ni satu organisasi UITM right, yang menjana sedikit keuntungan. Jualan air mineral UITM, Pensyarah-pensyarah kami menjual Air yang ada logo UITM tu Jadi kalau ibu bapa, tuan-tuan, perempuan Adik-adik kalau pergi ke mana-mana Jumpa di kedai ada logo UITM Belilah air tersebut kerana Setiap sen yang adik-adik Ataupun yang tuan-tuan Belanjakan untuk air mineral itu Akan dimasukkan dalam tabung MDB ni. Akan dimasukkan dalam tabung Ini untuk kita memberi Atau kita finance kepada pelajar-pelajar Pradipoma dalam kategori yang Berpendapatan rendah So Ainer tu lah kita punya pendapatan. Kemudian kita ada sumbangan daripada Yayasan Saim Dabi dan juga orang perseorangan. Nah, orang perseorangan ni dia boleh dalam bentuk wang dan boleh juga dalam bentuk barang. Macam saya pun kadang-kadang ada menerima orang-orang perseorangan yang nak menerimakan. Ya, macam kita semester yang sebelum ni ada seorang seorang ni dia baik hati. Dia nak dermakan sebanyak 20 set uh, smartphone right? so, 20 set smartphone komplit dengan charger, dengan dia stand dan sebagainya dan sekali dengan kredit RM50 ha, nah, pun ada orang persoalan yang sumbang pelbagai bentuk eh, sama ada barang-barang yang yang boleh digunakan oleh pelajar-pelajar untuk pelajar untuk mengaji ataupun dalam bentuk kewangan orang, orang persoalan ini kita banyak dan saya pun ada mengiklankan beberapa uh, beberapa iklan iaitu untuk Uh, menggalakkan orang awam menerima ke tabung UiTM supaya duit itu kita boleh jana untuk kita membiayai uh, pembelajaran pelajar pra diploma yang dari golongan B40 ni yang mana yang berpendapatan rendah. Tambah musim Covid ni memang lebih ramai lagi yang B40 sebab saya menerima tawaran uh, Menerima permohonan daripada calon-calon SPM di seluruh Pahang, Selangor dan juga Perak dan kita saya melihat kebanyakannya membuat surat-surat iringan mengatakan bahawa ayahnya baru berhenti kerja Disertakanlah beberapa salinan PWSD dan sebagainya dan, dan maksudnya sekarang ni dalam keadaan pandemik ni ramai orang yang struggle jadi bila ramai orang yang struggle kemasukan untuk semester ni yang saya dah ada dalam senarai kita ada lebih kurang dalam 300 orang yang kategori berpendapatan rendah dan 300 orang ini dia bertambah daripada tahun lepas. Tahun lepas kita ada satu lebih tapi tahun ini bertambah sebabkan pandemik. Ha, jadinya saya terpaksa, kami terpaksa bekerja keras untuk mendapatkan lebih keuangan supaya kita boleh menampung perbelanjaan untuk pelajar-pelajar ini meneruskan pengajian mereka. Dan yang terakhir kita ada alumni UITM iaitu bekas-bekas pelajar UITM yang membuat perniagaan, yang ada urusan bisnes sendiri dan juga yang bekerja swasta ataupun bekerja kerajaan, mereka juga menyumbang kepada UITM, kepada tabung ini. Sebab kerana apa? Kerana mereka, mereka berasakan bahawa kesinambungan pradiploma ni wajar diteruskan. Sebab kalau kita stop pradiploma ni, ke mana calon-calon ni nak pergi? Right? Keputusan tak kuat mana, kredit cuma ada tiga, tapi nak masuk mana-mana universiti -mana tak boleh. Nak minta asasi tak boleh. Minta STPM pun belum tentu lepas. Jadi fungsi ini diambil alih oleh Universiti Teknologi ARA di seluruh Malaysia untuk memberikan peluang Uh, peluang kedua ataupun mungkin peluang ketiga kepada pelajar-pelajar ini supaya dapat meneruskan pengajian di peringkat pra-diploma dan terus ke diploma, ijazah sarjana muda, sarjana master dan juga ke peringkat PhD right? so itu antara kita punya perjuangan UITM lah yang masih belum selesai dan kami yang perjuangan ini akan berterusan saya mungkin bertukar, right? saya duduk di kursi ini mungkin bertukar, saya mungkin tidak lama sebab saya pun dah agak berumur juga. So, so kita akan serah kepada battle ini akan serah, saya serahkan kepada orang yang lebih muda untuk mengendali, untuk mengepalai program pra diploma pengajian tinggi ini supaya ini ada kesinambungan dan berterusan daripada masa ke semasa. Dan ini tidak terhenti di setakat situ saja. Dan kita nak pastikan mereka ini akan berterusan ke hadapan, menimba kejayaan, mendapat ilmu, boleh berdiri sama tinggi dan boleh duduk sama rendah dengan orang-orang lain. Jadi itu antara intipati ataupun ada objektif kita memperkenalkan program ini dan sebab itulah kita memang sangat menggalakkan kepada badan-badan persoalangan ataupun mana-mana yayasan untuk menyumbang kepada tabung ini. Uh, baik, seterusnya kita lihat kepada uh, mungkin kita tertanya kan? Okey. Okey uh, Encik Zahid sebelum ya, ya. kita teruskan kepada ah uh, ini nak naik taraf ni uh, okay. saya bacakan dahulu permintaan uh, mungkin anak-anak ni nak kod kelas yang ketiga kod kelas yang ketiga ialah 6 kod kelas yang ketiga ialah 6 okey cik Zaid saya nak tanya uh, sikit kalau yang tadi tu adalah namanya allowance ya yeah, ya yeah. okey uh, biasanya kalau kita masuk di mara ni dia ada apa pinjaman mara yang itu tidak termasuk untuk para pelajar yang pada peringkat diploma betul macam tu uh, ah yeah, ya betul Oh, Betul kita okay. tak termasuk sebab hmm. pra diploma ni uh, even PTPTN pun tak ada keluarkan pinjaman untuk pra diploma yeah. yang saya tahulah dia ada untuk diploma uh, ijazah dan ke atas lah uh, jadinya sebab itulah UITM kita mengambil inisiatif tersebut untuk memastikan pelajar-pelajar ni boleh meneruskan pengajian dan kita buat alternatif yang beginilah sebab oh, dia okay. tak ada pinjaman. Ya yeah. baik terima kasih. Teruskan oh, Encik Zaid. Okay. Baik, seterusnya adalah kita lagi lebihkan dalam 15 minit. Sempat lah kita habiskan ni. Baik, kita dah ambil tadi pra-diploma kan. Eh? Pra-diploma sama ada perdagangan, sain, sains, sains tensi dan juga agro-teknologi. So bagaimana kriteria yang dikira untuk membolehkan seorang pelajar itu menyambung ke peringkat diploma UITM. So kriteria dia adalah paling rendah iaitu lulus semua mata pelajaran dalam pra-diploma tersebut dan mendapat cgpa paling rendah 2.0. So mereka ini boleh memohon ke mana-mana diploma yang mereka nak. Cumanya ada beberapa program nanti yang meletakkan syarat. Contoh kata, dia diploma perdagangan. Pra diploma perdagangan. Right? Bila ambil pra diploma perdagangan ni, dia boleh memohon ke fakulti perakaunan. Tetapi fakulti perakaunan meletakkan syarat. Ya, you dah ada peras diploma tetapi untuk masuk ke fakulti perakaunan, perlulah right, perlulah ada kredit dalam bahasa Inggeris. Sedangkan masa mohon pradiploma tadi, bahasa Inggeris kadang lulus. Tapi bila nak mohon ke perakaunan, per dia letakkan syarat bahawa mesti kredit bahasa Inggeris dan sekurang-kurangnya CGPA 3.5. Dan ada lagi dua tiga fakulti yang begitu, program yang macam tu meletakkan syarat dia nak memastikan supaya pelajar tidak kecundang di tengah jalan sebab perakaunan ni, per ni bukan satu subjek yang mudah right? dia tak semudah yang macam kita tengok. Jadi nak memastikan pelajar boleh bersaing, boleh menangani, boleh mengharungi cabaran diploma perakaunan, jadi diletakkan syarat yang sedemikian rupa. Tetapi untuk program lain macam program diploma uh, analisis pelaburan, pengajian perniagaan, pentadbiran awam, pengurusan perbankan, uh, sukan, diploma pengurusan sukan dan beberapa lagi, dia tak letakkan syarat apa-apapun. Asalkan kita lulus 2.0 kita boleh lulus naik taraf dan kita boleh sambung ke diploma mereka cuma ada beberapa fakulti lah uh, tak semua ya fakulti fakulti terutamanya yang ada nilai taraf uh, profesional uh, macam perakaunan ni dia ada dia ada satu board satu lembaga yang mengiktiraf seorang tu ada accountant ataupun bukan accountant jadi fakulti-fakulti yang macam ni biasanya dia cukup jaga dia orang punya uh, rating dan uh, ataupun weightage dia untuk mengambil diploma perakaunan Right. tapi jangan bimbang, kita ada banyak lagi program yang kita boleh mohon. Satu dua je yang macam tu. Kita ada banyak lagi. Kita ada banyak peluang lagi kita boleh mohon. Alright. Seterusnya saya nak tunjukkan kepada ha, ini adalah yang telah berlaku pada semester ni. Pada bulan Oktober ni yang saya tulis selesai tu maksudnya dah berlaku sekarang ni ambilan di UiTM Pahang kita ada 453 orang dan saya sedang menunggu lagi yang fasa 3. Saya jangkakan mungkin kita ada dalam 500 orang lebih yang ditempatkan di UiTM Pahang. Sedangkan sasaran kita hanya 420. sasaran saya buat itu hanya 420 saja pelajar. Tapi sekarang yang dah ada 453 dan saya willing. Saya sedia terima lagi kerana apa? Kerana saya nak pastikan mereka ini mendapat pendidikan yang sempurna. Jadi kita terima lagi tak apa. Kita akan buka kelas lagi supaya mereka dapat pendidikan yang sempurna dan mereka boleh sambung ke peringkat diploma nanti. Yang itu dah selesai yang atas. Tetapi ini untuk sesi ambilan March 2022 ha, Tak lama dah tu, sekarang ni dah bulan 10, 11, 12 Bulan Januari nanti Permohonan akan dibuka ha, right? Permohonan akan dibuka Jadi nanti saya akan bagi alamat email kat bawah nanti dekat Dekat slide yang kat bawah, nanti kalau ada calon-calon yang berminat Boleh hantarkan email, boleh emailkan kami Nama penuh, nombor IC, nombor telefon emailkan kepada kami, emailkan kepada saya dan saya akan cuba uh, cuba melayan uh, permintaan saudara-saudari, permintaan pelajar-pelajar, adik-adik dan juga parents, ibu bapa sekalian, tuan-tuan dan perempuan. Alright? Jadi pengambilan ni kita akan buka pada bulan Januari. Tak lama dah tinggal 2 bulan. Kita akan buka. Waktu itu mohonlah. Right? Memang saya sangat alu-alukan uh, kerana biasanya pengalaman saya pengambilan pada March 2022 ataupun March 2021, March 2023 asalkan namanya pengambilan March kita masalah kita adalah kita kekurangan calon sebab apa kekurangan calon? sebab calon-calon yang ada ni dah memohon masuk pada Oktober dia habis PM, dia terus masuk sesi pertama Oktober jadi yang baki tu tak ramai untuk bulan March right? dan kita buka bukan saja kepada yang SPM tahun 2020 lagi sekali saya ulang kalau ada abang, kakak, kawan-kawan Anak saudara sepupu yang SPM ni tahun 2016, 17, 18, 19, 20 mereka pun boleh memohon untuk mengikuti pengajian pradiploma ini. jadi tak perlu bimbang tentang umur. Kita masih menerima walaupun mereka dah berumur 20 tahun ataupun 21 tahun ataupun 22 tahun. Baik, ini adalah merupakan program-program yang layak diminta. kita ada banyak program yang saya tulis tadi. Kita mungkin ada lebih 70 dan sekarang ini mungkin akan ada lebih lagi. Kalau kita tengok kat situ pra diploma perdagangan, pra diploma sains dan pra diploma sains dentistry dan pra agro teknologi. Itu adalah beberapa diploma yang boleh dipohon oleh mereka. Kalau kita tengok pra diploma perdagangan ini dia boleh memohon diploma perdagangan korporat, pengajian perniagaan, pengajian perbankan, diploma pengurusan hotel, diploma seni kulineri, diploma seni pastry, diploma analisis pelaburan, right? dan berbagai lagi. Dan termasuk diploma perakaunan yang saya cakap tadi itu. Eh, itu pra diploma perdagangan boleh mohon. Tetapi untuk pra diploma sains, mereka tak boleh mohon program ini. Ha, nampak tak? Pra diploma sains dan agro teknologi, mereka tak boleh mohon program ini. Sebab program ini dihaskan untuk yang bukan sains dan teknikal. Eh, kemudian, kita ada lagi sambungan dia. Uh, yang ini pula menunjukkan bahawa uh, Diploma perancang bandar, diploma ukur bahan, diploma teknologi polimer, diploma kejuruteraan, pelbagai kejuruteraan, diploma fisioterapi. Diploma yang ini pula tidak boleh dipohon oleh pra diploma perdagangan. Ianya hanya boleh dipohon oleh pra diploma sains dan pra diploma sains stensi saja. Kenapa? Kerana pelajar pra diploma sains dan pra diploma sains stensi mereka ada ambil subjek sains dan juga teknikal waktu belajar pra diploma. Jadi mereka layak untuk memohon mana-mana program as long as kita klaskan dia sebagai uh, pure science dan juga kejuruteraan. So dia boleh memohon program program tersebut. Kita ada banyak ni. Kita ada lebih lagi sebenarnya sebab kita ada lagi beberapa program baru. Cuma saya tak sempat nak update dia bagikan dalam bentuk buku. Saya tak sempat nak update jadi saya gunakanlah yang second latest ini. Tapi insya-Allah InsyaAllah, kalau kita lulus 2.0 ke atas, memang kita boleh mohon mana-mana diploma yang kita nak. Seterusnya, ini ada pun program juga, program seni luka dan seni reka. Ini adalah program yang dual. Dual ini maksudnya, yang diploma perdagangan boleh mohon, diploma sains, pra-diploma sains dan pra-diploma sains stensi pun boleh mohon. Nah, nampak tak? Kita tengok berapa banyak program yang dia boleh mohon. Diploma seni lukis apa-apa diploma yang di bawah fakulti seni lukis dua-dua program pradiploma ini boleh mohon diploma teknologi percetakan, diploma aquaculture, diploma penulisan skrip, teater dan sebagainya komunisi media pengurusan maklumat, diploma muamalat, diploma pengurusan perkhidmatan makanan, animasi, diploma pengajian sukan, diploma pengurusan sukan dan rekreasi, seni muzik dan sebagainya kedua-dua pradiploma perdagangan dan pradiploma sains boleh mohon sekiranya mereka lulus 2.0 ke atas dan sekiranya mereka melepasi syarat-syarat yang ditentukan oleh fakulti-fakulti tersebut. Seterusnya, kita ada di sini pra-diploma agroteknologi. Alright. Mereka hanya boleh memohon empat sahaja yang saya cakap tadi iaitu pengurusan ladang, diploma pengurusan herba, diploma aquaculture dan diploma keusahawan tani. Saya nak bagi tahu diploma keusahawan tani ini adalah satu bentuk diploma yang mode dia bercampur iaitu dia ada pertanian sedikit, peladangan sedikit dan dia ada unsur-unsur perniagaan sedikit maksudnya diploma keusahawan tani ni dia lebih kurang macam diploma pengurusan perniagaan cuma fokusnya lebih kepada keusahawan tani so kalau kita minat diploma pengajian aa uh, kita minat bisnes ataupun kita minat kepada diploma pengajian perniagaan yang spesifik dalam bidang tani so kita boleh mohon pra diploma agro teknologi dan kita boleh menyambung pengajian pra diploma agroteknologi ini sama ada di kampus Jengke, Perlis, Mukah ataupun Kota Kinabalu. Okey. Baik. Ah seterusnya ini adalah merupakan syarat buku syarat program. buku syarat program yang yang nak download tak boleh ni. Biasanya saya akan share kepada pelajar-pelajar pradiploma diploma yang sedang melanjutkan pengajian. Sebab di dalam bentuk PDF dia besar tu. Jadi saya susah sikit. Apa yang kita boleh buat adalah saya buat dalam bentuk yang macam ni lah. Kita, kita pindahkan dalam buku program tu masukkan dalam dalam selang. Baik. Encik ah, Zahid dekat bawah cik. tu cik. ada alamat link buku syarat program. Maknanya kalau kita ada alamat bawah tu kita ah. boleh rujuk. Ya ah, ya. Yeah, yeah. ah. Yeah. Boleh boleh klik. Ah. Ah, boleh, boleh klik, klik eh. tengok kepada isyarat tersebut. Ya yeah, betul. Mak, saya tak perasan dari tu. Ah -ah. Okey okay. seterusnya ini antara beberapa kejayaan lah pelajar laluan atlet ni tadi yang berada di Sya'alam tadi tu mereka juga boleh uh, pergi ke peringkat antarabangsa atas sokongan uh, atas support moral daripada UITM dan juga uh, ini merupakan uh, uh, kita kata sebagai F, FB page uh, address untuk pradiploma UITM Pahang dan juga Instagram eh, right? UITM Pahang saya tak letak ni. Eh? punya ni. Kita punya email. Right. Baik tak apa. Uh, kalau ada calon-calon yang lepas ni lah calon-calon yang berminat untuk tahu lebih lanjut bolehlah pergi ke FB page Pre Diploma UiTM Pahang dan juga Instagram Pre Diploma UiTM Pahang kerana di sana saya letakkan banyak input dan banyak input-input. Dan kalau yang berminat boleh terus uh, mungkin boleh uh, boleh type mesej kat mana-mana borang penawaran dekat uh, board, uh, apa ni? brochure, brochure iklan dekat dalam Instagram tu type terus di bawah, type in text uh, beritahulah kita nak apa, kita berminat kena sebagainya nanti kami akan menghubungi semula alright baik saya ada sekadar itu uh, kita ada lagi lima minit mungkin ada nak bertanya dan sebagainya insyaAllah saya cuba jawab okey Encik Zahid ada soalan daripada Nur Basirah dia kata Assalamualaikum ya, ya. dan selamat petang, okey selamat petang uh, ya, saya ya, pelajar ya. dekat Tanah atas dan mengambil kos seni. Tapi hmm. kalau dekat UITM nak ambil kesihatan persekitaran boleh tak jika result STPM mendapat pointer 3.0 ke atas. Oh dia nak ambil seni eh? Ya. Yeah. Ha. Saya secara spesifik ya, sebab kita banyak program jadi saya tak pasti syarat spesifik yang ditentukan tu. Tetapi kita ada syarat umum yang UITM pakai. Katalah bahasa Inggeris kita tidak kredit masa SPM Tapi kita dapat sambung STPM Bahasa Inggeris tak kredit tapi kita sambung STPM Once kita habis STPM dan kita cuba memohon UITM Walaupun result kita bagus Tetapi dia akan rujuk balik uh, keputusan keperiksaan SPM bahasa Inggeris tadi tu. So bila bahasa Inggeris tak kredit So dia tak akan dapat masuk ke dalam UITM Ataupun sekiranya mana-mana universiti macam tu sebab tu saya banyak nasihat kepada calon-calon ah -calon. uh, dia kata dia nak sambung STPM dan sebagainya. So saya saya tengok keputusan SPM dia. Bila SPM dia bahasa Inggeris tidak kredit, so saya cadangkan supaya ambil pra-diploma. Sebab once dia dah masuk dalam sistem UiTM pra-diploma, dia boleh masuk ke diploma walaupun bahasa Inggeris dia tak kredit. Cuma ada beberapa uh, program tadi yang saya cakap macam macam akaun dia nak kredit, tapi program lain dia tak ambil kira. Kemudian dia boleh terus sambung ijazah tanpa melihat kepada SPM dia yang tak kredit tu. Nah, tapi kalau dia dah dia ambil STP, bahasa dia tak kredit, dia boleh habiskan STP dia, tapi once dia nak mohon ke ijazah, itu agak susah sebab bahasa Inggeris tak kredit. itulah sekadar yang saya boleh kongsi secara umum. Secara spesifik syarat yang ditetapkan oleh mereka tu saya tak pastilah. Right? Tapi syarat umumnya kalau bahasa Inggeris tak kredit, so kita tak akan melepasilah lah ke UiTM. Walaupun STM kita bagus, STP kita bagus. Sebab bahasa Inggeris Mereka SPM tadi tu kita tidak kredit. Right? mungkin itu okay. serba sikit boleh membantulah. Okey Encik Zahid uh, kat, uh, katakanlah uh, Masuk pra-diploma Dengan yeah. SPM yang minima Walaupun yeah. bahasa Inggeris tak kredit Tapi ada yeah. tak di ya, Peringkat uh, pra-diploma Ataupun bila nak buat diploma tu Kalau masuk uh, STPM Mereka akan ambil MUID Di pra-diploma Adakah disediakan Ataupun keperluan lulus uh, Bahasa Inggeris pada peringkat MUID Ataupun macam mana? Oh, muet Mereka muet. Ha, muet ini dia ambil kira apabila katalah kita kredit bahasa Inggeris right, dan kita lulus muet, kita lepaslah untuk masuk UITM tu. Tapi kalau kita bahasa Inggeris tak kredit, tapi kita lulus muet, still tak lepas. Maksudnya dia punya indikator dia bahasa Inggeris peringkat SPM tu yang utama. Yeah. Sebab okay. saya untuk semester yang baru ni, yang Oktober ni lah, ada lebih kurang dalam hampir 10 orang calon yang A-nya bagus, banyak A, tapi Bahasa Inggeris dia tak kredit nah, tapi dia mohon masuk Peradiploma dan ada satu kes tu orang asli uh, dia tujuh A, tapi Bahasa Inggeris dia fail so dia tak boleh mohon ke mana-mana, Peradiploma pun dia tak lepas sebab Peradiploma dia nakkan Bahasa Inggeris paling kurang mesti lulus nah, saya rasa boleh membantu sikit kot, boleh menjawab sikit lah Cikgu yeah, maksudnya Bahasa Inggeris memang dia letakkan satu keutamaan Iya. Yeah. Maksudnya memang semua anak-anak kita ni yang daripada peringkat SPM apa pun berlaku bahasa Inggeris adalah satu salah satu syarat untuk meneruskan ke peringkat yang lebih tinggi hmm. supaya nanti bila nak sambung ke peringkat diploma ataupun ijazah dan sebagainya SPM bahasa Inggeris tetap akan dilihat semula. Ya, yeah, ya. Yeah. Yeah. Selain daripada yeah. syarat lain adalah muid dan sebagainya. Dan satu lagi yeah. ada yang memang kalau mungkin dia lepas lepas, -lepas tapi dia nak kerja tu pula nanti. Uh, ha. Mungkin ada uh, keperluan lah boleh ambil semula dan sebagainya. Kan? Uh, okay, yeah, yeah. baik. Oleh kerana masa pun dah mencempurui kita. Uh, terima kasih diucapkan kepada Encik Muhammad Zahid Latan atas memang perkongsian yang amat diperlukan oleh semua anak-anak yang bakal meluduki SPM tahun ini, tahun depan dan setahun, lima tahun sebelumnya. Kan? Ya. Dan kepada semua ibu bapa, kepada semua yang melihat, kongsikan, kongsi, kongsikan maklumat ini supaya Betul, kita tak perlukan maklumat ini, tapi kawan-kawan kita perlukan maklumat ini untuk kelangsungan pengajian mereka. Okey. Uh, baiklah, a uh, seterusnya kita ah uh, kod edit. untuk yang keempat saya akan bacakan sebentar lagi. Baik. kena maklumkan kepada semua yang menunggu kod kredit kod itu hanya valid hingga jam 12:30 malam saja dan kod kelas hari ini yang lepas tak akan lekat dalam sistem dan pastikan kod yang pasti lekat yang diisi selepas kelas berakhir dan kod yang direkod berturut-turut dalam selang masa yang singkat tidak akan lekat semua ya sebab mungkin ada di antaranya yang Uh, Dishaqi Membuat toyol kan uh, Dia buat kemudian dia beri pada kawan dia Dan dia pas pada kawan lain Untuk isi serentak Semua kod itu Jadi uh, tuan-tuan, puan-puan Semua adik-adik dan semua penonton Dan pendengar yang dihormati sekalian uh, Okay Tajuk kita pada kali ini Destiny Anak Bangsa pra Pengajian UITM Haa uh, Untuk kod yang keempat, okey saya bacakan adalah empat. Adalah empat. Okey. Dan terima kasih kepada Encik Muhammad Zailatun atas perkongsian yang sangat bermanfaat. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia bersama pada petang ini dari awal hingga ke saat ini. Dan sebagai tanda sokongan, marilah kita tekan kepada yang belum uh, subscribe. Silahlah. ...subscribe kepada semua presenter kita pada petang ini. Okey. Uh, dan link sijil boleh didapatkan pada bahagian komen. Dan sila gunakan email EDD... ...atau email MOE... ...atau email Ciawi. Dan link tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit... ...selepas live ini. Baik, sebelum berakhir... ...dijemput rakan yang berada di konti untuk menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan uh, Cikgu Daniel. Okey. Terima kasih atas Encik Zahid bagi perkongsian yang sangat terperinci pada petang ini dan semoga se semua maklumat yang dibekalkan dapat membantu adik-adik ataupun ibu bapa semasa membuat uh, perancangan masa hadapan bagi anak-anak ataupun murid-murid kita. Terima kasih Cikgu Tina. Okey, seterusnya kata-kata terakhir Encik Muhammad Zahid. Dipersilakan. Ah, Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, saya menyemputlah semua mak ayah, adik-adik, calon-calon SPM. tolong war-warkanlah -war kepada saudara-mara kita, adik-beradik, jiran tetangga, sanak saudara kita tentang program ini. Jadi insyaAllah kami menunggu. Baik, kami menunggu dengan tangan yang terbuka dan dengan tak cukup nyiru, kita tadahkan padang bola insyaAllah. Untuk Adik di UIT yang faham. Terima kasih. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Encik Zahid. Baiklah, segmen seterusnya untuk program WOW adalah pada hari Jumaat minggu harapan jam 3.30 hingga 4.30 petang iaitu segmen Minda Sehat Bahagia Jiwa. Untuk itu, semua yang hadir hari ini bolehlah maklumkan kepada anak-anak dan semua ibu bapa agar dapat bersama-sama menyertai segmen kita pada hari Jumaat minggu harapan dan sila layari www www.academyyoutuber.com Untuk mendapatkan info terkini Dan jadual program Wow percuma ini Dan jom kita kongsikan Portal IU ini kepada Rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia Dan diingatkan Semua program online percuma ini Boleh ditonton semula Melalui link yang disediakan Di portal IU uh, Dan juga di apps uh, Academy Youtuber dan semoga kita mendapat manfaat daripada program yang dijalankan ingat hashtag, #bermula percuma selamanya percuma insyaallah uh, dan jangan lupa malam ini tim bimbingan dan Kaunseling akan bersiaran lagi pada jam 9.30 hingga 10.30 malam boleh rujuk di jadual akademi youtuber baiklah yang dat uh, yang baik datangnya daripada Allah dan sebarang kekurangan datang dari kelemahan kami sendiri. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, selamat petang dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Jumpa Alhamdulillah. lagi. Waalaikumsalam. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit ayuh untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber.